Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah bil qabul wa tamami kulli su'lin wa ma'mulin ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila kafatil anbiya'i wa malaikatil muqarrabin ila jami'il mu'minina wa minal muslimin wal muslimat wa bi niyyatil qabul wa husulil ma'mun wa bi niyyati qada'i hawaijid dunya wal akhirati wa bi daf'il waba wal bala wa bi niyyatil fawzi 'inda al-mauti bi husnil khatimati. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah kita sambung pada ulang kaji kita pada hadis yang ke-13 pada matan Arba'in An-Nawawiyah. Al-hadits al-thalithu ashara. An Abi Hamzah Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu khadim Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Al-Bukhari wa Muslim. Maksud hadis daripada Abu Hamzah Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Anas bin Malik sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat digelar dengan Abu Hamzah, laqab kunyah sebagai Abu Hamzah. Anas bin Malik, Hadrat Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, dia merupakan khadim Rasulullah, orang yang khidmat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sedikit latar belakangnya, beliau telah berkhidmat sejak umurnya 10 tahun. Dan selama 10 tahun beliau telah berkhidmat kepada Rasulullah SAW, jadi khadim Rasulullah SAW, pembantu Rasulullah SAW sejak umurnya 10 tahun dan selama 10 tahun. Jadi Hadrat Anas bin Malik radhiyallahu anhu merupakan khadim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau meriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak beriman seorang pun di kalangan kamu sehinggalah dia mengasihi saudaranya apa yang dia suka, sehinggalah dia menyukai untuk saudaranya apa-apa yang dia suka terhadap dirinya sendiri. Hadis diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Maksud sabda Nabi SAW, la yu'minu ahadukum, tidak sempurna, bukan menafikan keimanan secara total. La yu'minu ahadukum, tidak, kalau lihat lughah bahasa, tidak beriman seorang pun dengan Nabi, tidak beriman langsung. Tapi yang dikehendaki, yang dimaksudkan adalah tidak sempurna iman seorang di kalangan kamu sehinggalah dia mengasihi terhadap saudaranya apa yang dia suka terhadap dirinya sendiri. Apa yang dia suka, buat benda yang sama terhadap orang lain. Ya, tanda bukti keimanan. Di antara tanda-tanda keimanan seseorang ataupun di antara tanda bukti-bukti keimanan yang ada pada kita, kita buat apa yang kita suka diperbuatkan, kita buat pada orang lain apa yang suka, apa yang kita mahu, apa yang kita inginkan kebaikan untuk kita, benda yang sama kita buat terhadap orang lain. Ya, bukti keimanan. Bukti keimanan. Ya, sedikit syarah Imam An-Nawawi. Al-awla ay yuhmala dhalika ala umumil ikhwati hatta yashmalul kafira
wal muslima fayahibbu li akhihi al-kafiri ma yuhibbu nafsi min dukhulihi fil Islam kama yuhibbu li akhihi al-muslimi dawamuhu 'ala al-Islam. Yang lebih aula dengan maksud persaudaraan al-ikhwah hatta yuhibbu li akhihi. Jadi dalam teks hadis, dalam ibarah hadis, Imam Nawawi meletakkan syarah yang lebih aula diletakkan makna umumul ikhwah, persaudaraan yang luas, bukan hanya khusus kepada orang Islam. Jadi bersaudara dengan maksud umum semua, walaupun sebahagian ahli saudaranya, ahli keluarganya belum Islam. Sebab Imam An-Nawawi meletakkan ay yuhmala ala dhalika ala umumil ukhwati, dihamalkan, ditanggung, diletakkan makna ikhwah dalam hadis tersebut atas makna umumul ikhwah, persaudaraan secara umum. Ya hatta yashmal al-kafira, termasuklah orang kafir. Kita ada saudara tapi masih belum beriman, makanya termasuk dalam pengertian li akhihi. Kita suka, tidak beriman, tanda keimanan kita terhadap Allah SWT yang sempurna. Kita suka kepada orang saudara kita walaupun yang kafir, apa yang kita suka terhadap diri kita sendiri. Kita buat apa yang kita suka terhadap apa yang kita suka untuk diri kita, kita buat yang sama untuknya juga. Fayuhibbu li akhihi al-kafiri, maka maksud mencintai, menyukai terhadap saudaranya yang kafir, ma yuhibbu li nafsihi, apa yang dia suka terhadap dirinya sendiri, daripada perkara dukhulihi fil Islam, inginkannya masuk Islam. Jadi tanda bukti keimanan kita sempurna, kita inginkan saudara kita yang kafir masuk Islam, menerima Islam. Sebab dalam Islam ada keselamatan, kejayaan dan keselamatan. Keselamatan daripada neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita suka untuknya menerima Islam, masuk Islam, termasuk dalam perkara keimanan. Kama yuhibbu li akhihi muslimi, seperti mana dia menyukai untuk saudaranya, dia mencintai untuk saudaranya yang muslim, dawamuhu 'alal Islam, berterusan istiqamah, kekalnya dia dalam Islam. Jadi seperti mana kita suka terhadap orang Islam, saudara kita yang Islam, mereka kekal dalam Islam, seperti juga kita suka untuk saudara kita yang kafir, yang belum Islam, untuk menerima Islam. Walihada kana du'a'u bil hidayati lil kafiri mustahabban, dan kerana makna yang kita dah sebut tadi, doa hidayat untuk orang kafir itu sangat disukai. Doa hidayat untuk orang kafir, doakan mereka supaya dapat hidayat. Perbuatan tersebut, mendoakan mereka untuk dapat hidayat, adalah perkara yang mustahabban, perkara yang disukai dalam agama, perkara yang sangat disukai. Wal hadithu mahmulun ala nafil iman, hadis tersebut diletakkan atas makna nafil imanil kamil. Okay. Al-hadithu mahmulun ala nafil imanil kamil an man lam yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsi. Kalau hadis ini, kata Imam Nawawi, diletakkan di atas makna menafikan iman secara total. Jadi kita terjemah tidak sempurna iman. Tapi dekat sini Imam Nawawi menegaskan mahmulun ala nafil imanil kamil ala an man lam yuhibban nafsi. Bagi orang yang tidak ada perasaan kasih terhadap saudaranya seperti mananya suka dikasihi, maka bagi orang yang macam ya, penafian iman tadi adalah secara total. Ya, beza. Bagi orang yang tidak rasa perasaan terhadap saudara orang lain, cinta terhadap orang lain, maka penafian iman untuk orang yang dalam kategori penafian yang secara total. Seperti yang disebut oleh Imam Nawawi, wal hadithu mahmudun ala nafil iman kamil amman lam yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsi. Wal muradu bil mahabbah iradatul khair wal manfaati, thumma al muradu al mahabbatu ad-diniyati lal mahabbata al bashariyata.
Yang dikehendaki dengan mahabbah dalam hadis disebut perkataan yuhibbu. Yang dikehendaki dengan makna mahabbah dalam hadis tersebut adalah iradatul khair, inginkan kebaikan dan inginkan manfaat. Seperti mana kita suka dapat kebaikan, kita suka dapat manfaat, perkara yang sama kita ingin berlaku kepada saudara kita yang lain, maka ya mahabbah yang dimaksudkan dalam hadis tadi. Thumma al-muradul mahabbah ad-diniyah. Kemudian mahabbah itu adalah mahabbah yang diertikan dengan iradatul khair dan manfaat tadi, merujuk kepada mahabbah kecintaan dari sudut keagamaan, cinta dalam konteks agama. Thummal muradul mahabbatu ad-diniyatu lal mahabbata al-bashariyata. Yang dikehendaki dengan mahabbah kecintaan adalah kecintaan dari sudut agama, lal mahabbat al-bashariyah, bukan kecintaan kemanusiaan, bukan cinta yang kita faham perkataan cinta lah, basyariyah, cinta dengan maksud keduniaan, basyariyah. Fa inna at-taba'a al-bashariyah qad tukrahu husulul khair. Kerana sungguhnya, sebab apa? Yang dikehendaki adalah mahabbah dari sudut cinta agama, bukan mahabbah basyariyah, bukan cinta kemanusiaan. Kerana cinta manusia kadang-kadang dia bukan bawa kebaikan. Kadang-kadang cinta kita terhadap seseorang yang bukan membawa kebaikan untuknya. Kita cinta dengannya tapi atas dasar hawa nafsu, sehingga kita silap si boleh nanggap orang lain rapat dengannya, maka kejahatan yang keluar. Ya, maksud yang bukan dikehendaki adalah yang tidak dikehendaki di sini dengan maksud mahabbah basyariyah. Sebab mahabbah basyariyah tu jelas. Kita dah dapat faham. Cinta kerana manusia semata-mata, kerana kemewahannya, kerana kecantikannya, hanya cinta kemanusiaan, cinta yang tidak membawa kebaikan secara total. Bahkan termasuk kadang-kadang perkara-perkara menarik kepada perkara yang mudarat. Perkara yang mudarat. Cinta dengan seseorang, bila orang yang dicintai seek respon untuknya, makanya akan buat sesuatu yang di luar batasan kemanusiaan. Auzubillah. Jadi sebabnya kecintaan yang disebutkan dalam hadis tadi bukan atas dasar bukan dari sudut keduniaan basyariah, kemanusiaan, tapi yang dikehendaki adalah cinta dari sudut keagamaan, cinta dari sudut agama. Qad tukrahu husulul khair. Cinta basyariah tadi kadang-kadang menghalang terhasilnya kebaikan. والتمييز غيرها عليها والإنسان يحب عليه أن يخالف الطباع البشرية ويدعو لأخيه ويتمنى له ما يحب لنفسه. Dan yang membezakan cinta tadi ke atasnya selain diniyah tadi dengan basyariyah, wal insanu, manusia itu yuhibbu alaihi, dicintai ke atasnya, yuhibbu alaihi, dicintai ke atasnya, ay khalifat taba' al basyariyah. Yang dikehendaki, yang membezakan mahabbah diniyah dengan mahabbah basyariyah, manusia dicintai ke atasnya dengan cara yang khilaf taba'il basyariyah, secara kebiasaan cinta basyariyah, cinta kemanusiaan. Lalu wa yad'u li akhihi wa yatamanna lahu ma yuhibbu nafsi. Lalu dengan sebab cinta mahabbah ad-diniyah tadi, dia mampu mendoakan ataupun menyeru kepada saudaranya dan bercita-cita kepada saudaranya apa yang dia suka untuk dirinya sendiri. Ya, bezanya. Kalau cinta diniyah, mahabbah diniyah, manusia boleh mampu untuk mengajak saudaranya
untuk ataupun mengajak orang lain kepada kebaikan mahabbah diniyah dan mampu bercita-cita untuk orang lain dapat kebaikan yang sama. Ia bezanya dengan mahabbah basyariah. Kalau mahabbah basyariah, kita si mau orang lain berkongsi cinta dengan kita. Kita si mau kekasih kita ada orang lain pun cinta dengannya. Si dapat. Ya, beza mahabbah diniyah dengan mahabbah basyariyah. Wal syakhsu mata lam yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi kana hasudan wal hasadu kama qala al-Ghazali yanqasimu ila thalathati aqsam. Seseorang itu bila mana dia tidak cinta kepada saudaranya apa yang dia cinta terhadap diri sendiri, makanya akan jadi seorang yang berhasad dengki. Sedangkan hasad itu seperti kata Imam Al-Ghazali terbahagi kepada tiga bahagian. Al-awalu ayatamanna zawalu ni'matil ghairi wa husuliha li nafsihi. Yang pertama, hasad pertama, dia bercita-cita hilangnya nikmat yang ada pada orang lain dan dapat kepadanya. Yang kedua, al-thani ayatamanna zawala ni'matil ghair wa illam tahsul lahu kana idza kana indahu mithluha aw lam yakun yuhibbuha hadha asyarru minal awwali. Yang kedua, dia bercita-cita hilangnya nikmat orang lain sekalipun tidak terhasil nikmat itu kepadanya, kama seperti mana idza kana indahu, seperti mana bilanya berada pada saudaranya, seperti mana nya ada nikmat yang sama pada orang lain, tapi nya inginkan orang lain yang hilang walaupun nya asyik dapat manfaat daripada nikmat yang orang lain hilang. Hadha asyarru minal awali, ini lebih jahat daripada hasad kategori pertama. Al-thalithu alla yatamanna zawala ni'mati 'anil ghairi walakin yukrahu walakin yakrahu irtifa'uhu 'alaihi fil hawzi wal manzilati wa yarda bil musawati wa la yarda bi ziyadati wa hadha aidan muhramun li'annahu lam yarda bi qismatillah ta'ala. Yang ketiga, kategori hasad yang ketiga, dia tidak bercita-cita hilangnya nikmat daripada orang lain, tapi nya si suka terangkat irtifa', hilangnya naiknya bertambahnya nikmat pada orang lain. Nya si berharap untuk nikmat orang lain hilang, tapi nya si suka menanggap orang lain lebih daripadanya dari sudut hazan, daripada bahagiannya dan manzilah, statusnya, dan nya hanya suka nya sama orang lain sama dengannya. Nya si suka ada orang lain bertambah lebih daripadanya. Wa hadha aidan muhramun. Yang ketiga pun sama, hasad yang diharamkan, li'annahu lam yarda bi qismatillah, kerana sesungguhnya dia tidak redha dengan apa yang Allah SWT telah bahagikan pada setiap makhluknya. Qala Allah Ta'ala ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum al-ayah. Adakah mereka yang bagi-bagikan rahmat Tuhanmu? Bahkan kami yang membagi-bagikan. Jadi insyaAllah hadis yang ke-13 dengan huraiannya. Itu satu hadis yang sempat. InsyaAllah kita akan sambung pada masa yang akan datang. Jadi semasa Ramadan masih ada masih ada separuh Ramadan. Selalu kita sebut kawan-kawan yang hebat, kawan yang besar dalam amalan Ramadan. Tapi jangan kita lupa ada amalan-amalan yang kita anggapnya kecil sedikit, mudah, dan selalu dibiarkan, selalu diambil berat, iaitu bersahur. Bulan Ramadan, walaupun sahur yang hukumnya sunat, tapi sahur Ramadan tu ada keberkatan. Sahur adalah amalan yang besar, amalan yang sangat dititik beratkan oleh Rasulullah SAW. Jadi dalam kita menjalani masa-masa akhir Ramadan, separuh yang akhir tu, maka macam yang kita buat pada awal Ramadan pun sama. Bahkan di akhir Ramadan tu, bahagian akhir Ramadan tu, kita kena fokus tawajuh kepada amalan-amalan yang kita dah buat dan usaha untuk mempertingkatkan lebih-lebih lagi dalam mencari Lailatul Qadar. Sahur jangan ditinggalkan, solat
solat tahajud sebelum sahur ataupun selepas sahur kalau kita dah sahur awal. Jangan tinggalkan sebelum subuh, sebelum masuk waktu subuh, jangan tinggalkan walaupun hanya sempat 2 rakaat. Jangan ditinggalkan di akhir-akhir Ramadan tu. Kena jaga beberapa amalan supaya kita asyik terlepas beramal pada malam Lailatul Qadar. Di antara amalan yang kita perlu beri perhatian adalah solat berjamaah Isyak dan subuh. Apa kata Nabi? Sabda Nabi SAW, mafhum, siapa yang solat Isyak berjamaah seolah-olahnya telah mendirikan separuh malam. Siapa yang solat subuh berjamaah seolah-olahnya telah mendirikan qiyam sepanjang malam. Jadi insya-Allah moga bermanfaat. Qulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Billah. Ila liqa. Assalam.